Mama ni jadi lebih bertenaga dan bijak. Baguslah. Tak lama lagi ada ah, nak periksa. Mama kan adalah tolong buat dah bagi adik minum hari-hari. Eh, ni kena kongsi dengan cikgu dan kawan-kawan ni. Mama, hantarlah pada alun-alun di kampus. Tentu mereka suka. Dapatkan Koko Minda Plus keluaran SS Marketing di talian 012-983-6315. Bang, macam mana dengan hasil tangkapan ikan hari ni? Hmm, tak banyak yang dapat. Cukuplah untuk kita makan anak beranak buat berbuka nanti. Beras dan barang dapur semuanya dah habis. Ingatkan kalau ada duit hasil jualan ikan, dapatlah beli barang dapur. Nak buat macam mana? Ikan susah nak dapat sekarang ni. Cuaca tak menentu. Kesian ke anak-anak. Tapi tadi tok penghulu jumpa kita untuk terima bantuan pek Ramadan di masjid petang ni. Hmm? Pek Ramadan tu apa bang? sumbangan barangan keperluan harian ada beras, minyak masak, gula, susu, sardin, kurma dan lain-lain. Ini sempena program Imarah Ramadan anjuran IKIM FM dan Islamic Aid Malaysia. Alhamdulillah, sama-samalah kita berdoa agar dimurahkan rezeki orang yang menderma tu. Jom salurkan sedikit sumbangan kepada mereka yang memerlukan. Untuk maklumat lanjut, layari laman sesawang www.iam.org.my atau hubungi 019 397 3558. Mak Teh suka nasihat anak-anak cucu-cucu -anak Mak Teh. Jaga kesihatan. Badan kita ni nak pakai lama. Yang paling penting, amalkan jus kurma ke hidayah keluaran serai masyarakat shredding. Bagus jus kurma hidayah ni. Untuk kecergasan minda dan fizikal. Jus kurma hidayah ni kegunaan harian. Untuk menambah tenaga. Lelaki, kanak-kanak, wanita sebelum dan selepas bersalin pun memang sesuai. Jus kurma hidayah, jus untuk semua. Hubungi serai masyarakat shredding. 012-784-8364. 012-784-8364. Selamat. Pengantin, pengantin baru Amboi Zara, senang hati nampak. Minggu lepas serabut tak jumpa tempat majlis lagi. Hihihi, kan? Dah jumpa dah Dewan Sajian di IKIM. Serius? Boleh sewa ya? Mana tahu? Iya Anis, info di www.ikim.gov.my. Bukan untuk majlis perkahwinan Hehehe. je. Kalau nak buat seminar untuk pelajar kita nanti pun boleh. Tempat selesa tau. Bahawa dingin, macam-macam kemudahan lagi ada. Harga istimewa kalau tempat sekarang. Cepat-cepat. Kau -cepat. nombor ni. 03-6204-6263. 03-6204-6263. 0167264623. Yalah, bijaknya kau. Kita kembali sana ini para pendengar dan Syafiq. Ya. Yeah. Semengnya suara saya ni. Ha, ini ya, suara saya. I suara saya. Alhamdulillah. Terima kasih Siti. Okey. Baik Siti, kita kembali untuk sama-sama kita kongsikan lagi ilmu pengetahuan kita menerusi rancangan Rahsia Alam. Mm -hmm. Dengan itu kita kembali bersama tampilkan Berbesar hati. Ha okey untuk menerima kehadiran Dr Suri Rowi yang juga merupakan pakar antioksidan Mardi Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sentiasa ha, senyum dia lah. orangnya. Ha okey, hmm. hari ni nak simbang simbang. Tentang perkara yang sangat dekat yang hampir kita Betul. tentang puasa. Hmm. Ha, jadi tajuknya kebaikan berpuasa dari segi aspek pemakanan. Betul kan bila kita puasa hmm, memanglah um, kita dah rancang dah. Okey, hari ni nak apa yang percaya Okey, hmm. sebenarnya benda-benda macam tu boleh makan tapi hmm. dah saya suntuk, perut terkejut, terima benda macam tu. So apa benda yang terbaik dulu untuk kita makan? Betul. Lepas tu nak lantak apa-apa uh, je pun boleh. Makan hmm. telailah hmm. kan. Hmm. Ha, Masalah. jadi di awal ni doktor, apa kebaikan berpuasa dari aspek pemakanan? Ha. Orang kata timbukan asid sebab lapar aku kan. Ha, macam okay. mana? Okey. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah, terima kasih IKIM, terima kasih DJ Siti, DJ Sapi. Kita ke udara kali ini untuk ya. episod ke-12 ni. Oh. Ah. Sekejap je. So, Sekejap je. Cerita mm -mm. tentang puasa dan insya-Allah okay. dalam beberapa hari lagi kita akan uh, menyambut Ramadan. Mm -mm. Uh, dan bila menyentuh tentang puasa sebenarnya dari segi kebaikan puasa sebenarnya uh, seperti biasa marilah kita sama-sama merujuk dalam al-Quran. Mm -mm. uh, dalam surah 2 uh, surah Baqarah ayat 183 mm -mm. dan hingga 184. Dan kalau kita tengok uh, Ayat ini memerintahkan kita berpuasa sebenarnya. Puasa adalah satu satu yang wajib untuk kita buat. Okay. Kan? Dan kalau di kita perhatikan di penghujung ayat tu Allah kata, "Auzubillahi minasyaitonir wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Hmm. Kan? Hmm. Dan berpuasa itu uh, dan bahawa ini kamu berpuasa itu adalah lebih baik bagi kamu. Hmm. In kuntum ta'lamun jika kamu tahu, ya yeah. kan? So makna daripada sini memang nyata, jelas nyata, puasa tu sebenarnya memberi kebaikan kepada kita. Hmm. Dan kebaikan yang utama ialah uh, kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Supaya kita taat dan patuh mengerjakan perintah Allah Dan kalau kita melihat dari segi aspek kesihatan contohnya mm -hmm. Puasa ni um, dia boleh meningkatkan kadar metabolisma Bahan-bahan berhasiat dalam tubuh kita yeah. Berbanding dengan hari-hari biasa yang kita tak puasa yeah. Sebab kalau hari-hari biasa yang kita tak puasa Contohnya kita makan makanan berhasiat yeah. Minum teh hijau Uh, makan apa buah delima dan sebagainya. Hmm. Tapi disebabkan kita banyak makan, uh, jadi bahan-bahan seperti lemak, seperti protein, seperti karbohidrat dia akan pegang hasiat tu. Yeah. Hmm. Uh, tak sempat nak proses. Tak sempat nak proses sempat dan, dan hasiatnya sangat kurang kita kita perolehilah hmm. sebenarnya berbanding dengan hari-hari kita puasa sebenarnya. Hmm. So, jadi kesan metabolik itu sangat kurang sebenarnya. Hmm. Dan uh, jadi untuk Mendapat manfaat kesihatan yang banyak kita perlu makan sumber-sumber berhasiat semasa bersahur mm -hmm. dan juga semasa berbuka. Bukan buka saja, sahur pun kena makan makanan berhasiat. Saya. Contohnya makanan yang paling utama ialah makanan yang tinggi fiber. Itu untuk sahur. Nah ha, untuk sahur dan Mereka untuk buka tinggi juga. Buka juga. Ha, tinggi fiber. Ha, yes, tinggi fiber. Sebab hmm. fiber ni sangat membantu dalam uh, pencernaan atau metabolisme bahan-bahan berhasiat. Hmm. Jadi Contohnya kalau nak sahur yang paling baik ialah kita dapat sahur oat contohnya. Mm -hmm. Kan? Mungkin nak ambil nasi, silakan beli ambil nasi cuma ambil makanan yang berfiber oat ataupun kurma adalah sangat penting Hai. untuk kita mendapatkan khasiat yang banyak. Mm hmm. Dan uh, masa sahur ni juga kita eh, masa puasa ni juga uh, masa buka contohnya kita kena banyak makan buah-buahan, mm -hmm. banyak makan sayur-sayuran dan minum minuman yang tinggi khasiat. Teh hijau contohnya. Yeah. Kan? Buah delima dan, dan sebagainya dan dengan harapan um, kuasa kali ni yang yang kencing manis boleh sembuh kan mm -hmm. yang darah tinggi pun boleh sembuh yang menghadapi penyakit kanser pun boleh sembuh yang sihat insyaallah bertambah-tambah sihat. Mudah-mudahan insyaallah insyaallah hmm. insya semakin sihat kita harapkan dengan berpuasa ni hmm. dan uh, kalau kita lihat doktor ada sahabat-sahabat kita sehingga hari ini uh, mengamalkan beberapa makanan-makanan yang tertentu bila tibanya bulan Ramadan ada yang uh, bagi tips okey minum ni makan ni makan tu makan ni kan Tuh. terutamanya kurma okey kalau kita nak tahu tentang kurma ni adalah hidangan yang tak pernah kita tinggalkan terutama ketika berbuka puasa apa keistimewaan kurma ni sebenarnya doktor banyak orang terang kita nak hak yang pakar terang kan. Ha. okay. Ah. Okey. Okay. Okay. kurma yang yang kita maklum adalah salah satu sumber tenaga untuk hmm. kita sebenarnya. Uh -uh. Sebab dalam kurma dia kaya dengan bahan karbohidrat ataupun bahan gula. Ya. Yeah. Kan? Itu yang memberikan kita tenagalah dan di antara contoh-contoh bahan karbohidrat atau bahan gula dalam kurma adalah glukosa. Okay. Uh, fruktosa iaitu gula buah-buahan dan sukrosa gula biasa kita minum. Mm -hmm. Dan antara tiga jenis ni, uh, glukosa yang paling tinggi sekali dalam kurma sebenarnya. Mm. Okey. Dan uh, selain daripada itu, dalam kurma, kebaikan kurma ni dia ada bahan antioksiden yang dikenali sebagai selenium. Mm -hmm. Dia banyak dalam kurma. Dan dalam kurma juga ada potasium Potasium mm -hmm. ni sebenarnya adalah untuk kesihatan jantung kita dan untuk mengelakkan kita daripada terkena darah tinggi. Hmm. Sebenarnya kurma ni kalau kirakan nak tengok khasiat dia sebenarnya bukan saja masa bulan Ramadan kita amalkan kena amalkan. Hmm. Di luar bulan Ramadan pun kita kena amalkan. Makan hmm. so, hmm. hari-hari tu lagi bagus. Hmm. Dan uh, kalau kita tengok kan uh, dari segi sifat kurma tu sendiri hmm. dia memang tinggi kandungan fiber. Hmm. Kita sangat perlu ambil fiber tiap-tiap hari sangat hmm. perlu contoh makanan fiber yang contohnya ada contohnya kurma oat kan hmm. uh, oat kurma bali kan untuk kita sihat dan untuk mengelakkan daripada terkena penyakit penyakit kronik hmm. dan dalam dalam uh, kurma ni uh, antara fiber yang tinggi adalah fiber yang tak larut air hmm. Hmm. Uh, itu dalam kandungan uh, 7% berbanding dengan fiber yang larut air Say. Uh, dalam uh, 1%. jadi kalau kita nak balancekan kandungan fiber yang banyak hmm. mana lepas makan kurma minum air bali jadi fiber tak larut air pun tinggi, fiber yang larut air pun tinggi. Hmm. Jadi manfaatnya banyak sebenarnya. Saya minum air barley, makan kurma. Betul. Ah, uh -huh. jadi uh, makanan pun ada, minum tu ada Dapat khasiat. Ada Dua khasiat tinggi khasiat yang, khasiat yang diserap itu. dengan baik. Betul betul. Kurma hmm. banyak jenis doktor. Yang hmm. mana satu hmm. nak makan ni? Kurma banyak jenis dan kita, je. kita dah buat kajian uh, ringkas uh -huh. tentang jenis-jenis uh, kurma dari segi khasiat. Hmm. Uh, ni adalah contoh apa kalau tengok uh, Kurma ajwa Kurma ajwa kan Kalau kita tengok kat sini uh, Dia punya kandungan Bahan antioksidan dia banyak Kurma oh. ajwa dia Bukan sahaja kurma ajwa Kurma mariami juga hmm. Banyak kandungan bahan berhasiat hmm. Kalau kita tengok Nak tengok hasiatnya Ialah hmm. dia akan bagi banyak peak banyak tinggi. Makin banyak peak Dan makin tinggi mana banyak hasiat dia Saya. Dan hampir setiap kurma Yang kita analisa di makmal Semuanya ada khasiat. Semua kan? Semuanya ada khasiat. Cuma kadang-kadang ada yang tinggi, ada yang rendah sikit mm -hmm. tapi, tapi lebih secara asasnya lah, ha? aa, lebih kurang. Lebih kena tinggilah. Macam ni kurma Manjol. kurma majol pun tinggi khasiatnya. Oh. Cuma pattern dia lain sikit kurma majol ni. Mm -hmm. Kalau macam ni panggil kurma rotab. rotab. Rotab pun tinggi ada juga. Tinggi juga khasiatnya. Jadi aa, memang kita kena amalkan kurma bukan saja di dalam bulan Ramadan mm -hmm. tapi di luar bulan Ramadan pun kena amalkan kurma sebenarnya saya, untuk kesihatan kita. Saya suka majo puas makan. Besar, oh, okay. kalau oh, ibu jari Puas okay. Kalau yang kecil biasa tu kena tiga Mak Eju makan satu, okey dah cukup Betul. Okay. boleh hantarkan soalan sekarang Betul okay. Lalu. Caranya interaksi dengan kami Di, di talian whatsapp konti 011 -hmm. Dan kita dah pun terbitkan Di FB Go Live Ikim FM Terus like fanpage Ikim FM Boleh ke situ dan juga Lihat secara langsung yang sedang kita Siarkan waktu ini rancangan rahsia alam yeah. Banyak orang makan produk tu Produk ni sebab nak hasil anti oksidan yep. ya, dan jangan tak tahu dalam kurma ada banyak uh, tinggi kandungan antioksidannya. Hmm. Jadi hmm. doktor, apakah kebaikan kurma dari hasiat antioksidan? Okey. Uh, saya ingin kongsikan dalam jurnal Nutrition uh, Nutrition Research yang diterbitkan pada tahun 2003 yeah. yang mengkaji uh, dalam 28 jenis buah-buahan dan kurma adalah antara yang tertinggi tempat mm. kedua tertinggi selepas buah yang lainlah buah ha. beri sebenarnya Khotun beri dan ini menunjukkan uh, buah kurma sebenarnya bagus uh, dari segi khasiat antioksiden kepada kita mm -hmm. dan daripada kajian tu juga antara buah-buahan yang paling tinggi vitamin C Adalah buah kurma hmm. buah kurma vitamin C 2555 hmm. rupanya ha, kurma kurma paling tinggi vitamin C lah ah. dan uh, selain daripada itu dalam kurma ada bahan antioksiden lain mm. yang dia ada pelbagai fungsi. mana sebagai antioksidan, sebagai anti kanser, sebagai hmm. anti diabetik banyak dalam kurma ha -ha. dan bahan itu dikenali sebagai asid fenolik yang hmm. saya selalu kongsikan sebelum ni. Hmm. Contohnya kalau kita makan buah-buahan kan. Ya. Jika kita makan buah-buahan, sayur-sayuran, minum teh hijau apa, -apa dan macam-macam jenis bahan hasil, yang terhasil ialah bahan asid fenolik dalam usus besar. Itu pun selepas 5 atau hingga 24 jam macam. kita makan. Hmm. Maknanya lama perjalanannya Tapi kalau kita makan kurma Memang dah tersedia dengan banyaknya Bahan asid fenolik sebenarnya Tak payah tunggu hmm. 5 ke 24 jam Untuk dapat asid fenolik Tak payah tunggu Jadi ya, memang kita kena amalkan kita. Sebab kita. tu Betul. beza Bila pakar yang cakap Hasil kurma Saya baru dengar poin baru Anti kanser Ada asid fenolik Biasanya kita tahu okay, apa Sunnah Nabi okay. lagu, Itu biasa je kan ha. Okay. Apa lagi tu tak kurma right. datang dan uh, kalau kita tengok uh, mungkin nak antara kita tanya antara kurma segar dengan kurma yang dah kering mana lebih banyak asiat sebenarnya dan hasil kajian dalam jurnal ni dalam jurnal nutrition yang menunjukkan bahawa kurma kering tu lagi tinggi asiatnya berbanding dengan kurma segar kurma kering kurma kering mana kurma, kurma, kurma yang kita biasa ya, rotap contohnya yang dah rotab. keringkan hmm. Hmm. tapi dalam kurma segar ada juga bahan antioksidan cuma dia punya struktur dia panjang-panjang hmm. bila panjang-panjang uh, mana nak serap tu ambil masa sikit so kalau nak makan kurma yang paling bagus kurma masak yang dah yang apa, kering yang kering dan masaklah. Hmm. Hmm. Dan selain daripada itu uh, dalam kurma juga ada bahan antioksidan lain, antioksidan sebagai caritinoid dan sebagainya. Dan uh, kebaikan kurma selain daripada itu ialah dia kaya dengan bahan yang boleh meningkatkan ketahanan badan dan rintangan terhadap kanser. Hmm. Jadi memang kena makan kurma? Yeah, point untuk menghilangkan kanser. Memang oh. kena makan oh, kurma. Kau tahu? Betul. Hmm. Dan sebagaimana kita tahu dia bagus untuk siapa-siapa yang ada masalah perut, hadam dan sebagainya uh -huh. Jadi kurma ini sangat membantu Dan uh, seperti yang saya katakan tadi, kurma yang uh, muda juga ada khasiat Cuma dia punya bahan antioksiden dia agak besar sikit lah uh -huh. Yang itu dia kena sebagai tenin So kalau kita makan rasa kelat-kelat sikit uh -huh. macam tu. Uh -huh. Uh -huh. Kurma tangkai? Kurma tangkai pun bagus, antara yang uh -huh. bagus Sebab khasiatnya masih lagi terpelihara uh -huh. Ha, itu antara cara preserve makanan sebenarnya. Saya dia hmm. buah-buahan okay. yang yang dimaklumkan dalam Al-Quran macam mana buah-buahan ataupun apa ni gandum, kurma dan sebagainya. Hmm. Cara nak makan kurma tu kena makan lepas tu tunggu sejam baru makan makan sarapan pagi tu sehari macam mana? Ha, ha macam mana? Okay, contohnya masa hmm. kita nak berbuka puasa. Mula-mula hmm. sekali ha, kita ambil berbuka dengan kurma hmm. kan lepas tu kita solat maghrib dulu dan lepas tu baru ambil makanan lain. Dia perlu Mas, perlu skip. dalam setengah jam skip. je. Kap. Setengah jam. Setengah jam. Oh, jam je. Mungkin lah. kalau kita, kita solat pun lebih kurang setengah jam dan hmm. kita, lepas tu kita ambil benda lain. Mana manfaatnya pun banyak juga. Yeah. Okey. Hmm, okey. Okay. Baik, kalau tadi kita lihat kurma ada khasiat antioksidannya juga. Dan kita nak tahu Dr. Suri, apakah kebaikan kurma dari segi nilai perubatannya? Hmm, okey. Uh, kebaikan kurma dari segi nilai perubatan sebenarnya telah dimaklumkan dalam Al-Quran. Dan kalau kita tengok dalam surah Maryam, hmm. surah 19, ayat 23 hingga 26, yang menceritakan uh, kisah Maryam, apabila hendak bersalinkan Isa SAW, Allah perintahkan dia untuk makan buah kurma ketika bersalin, ketika nak bersalin. Hmm. Kan? Hmm. Dan hasil kajian sains menunjukkan bahawa pengambilan kurma uh, di kalangan wanita sebelum dan selepas bersalin bertindak sebagai tonik untuk menguatkan otot-otot rahim mm -hmm. okay. ya Allah. Ha. dan selain daripada itu kurma juga mengaktifkan proses bersalin dan juga membantu mengurangkan pendarahan selama bersalin okay. jadi untuk orang perempuan maknanya sebelum bersalin masa-masa hamil dah. dah ambil kurma masa bersalin ambil kurma lepas bersalin pun ambil kurma juga sebab daripada kajian saintifik kajian yang terbitkan dalam jurnal antarabangsa menunjukkan bahawa dalam kurma, dia ada bahan potasium, dia ada bahan glisin, dia ada bahan threonine. dan bahan-bahan ini dia boleh mengaktifkan pengeluaran hormon susu ataupun prolaktin. Jadi mana kebaikan yang banyak? Mana untuk ibu yang baik, baik mana dia kena selalu makan kurma, bagus juga untuk dia dan bagus juga untuk anak dia. Allah. Kan? Subhanallah. Kan? Itulah okay. banyak banyak kebaikan sebenarnya. Okey. Ha hmm. ah, itu je. Kurma sedap kan doktor? Ha hmm. wow. hmm. kalau tak sedas sekotak pun boleh setengah kotak okay. pun habis kan? Okey hmm. boleh boleh habis Okey. Berapa kadar kurma yang sepatutnya kita ambil jika seseorang tu menghidap diabetes? Adakah pengambilan pada kadar uh, 2 3 biji ke ataupun 10 hmm. biji tu boleh memudaratkan? Hmm okey. Sebenarnya yang paling ideal ialah kita makan kurma ialah dalam 100 gram ataupun 10 biji untuk orang sihatlah. Ha, ha dan ianya memenuhi 32% daripada keperluan fiber yang disyorkan tapi bagi orang diabetik mungkin kena kurang sedikit ataupun jika orang nak ambil juga pada kuantiti ini mana dalam 10 biji sehari mana pada sahur 5 biji pada buka 5 biji contohnya mana lepas makan kurma, kurma dia kena minum air bali Hmm. supaya gula daripada kurma tu tidak diserap dengan banyak ke dalam darah. ...mana dia tidak akan me, orang kata menaikkan lagi kadar gula dalam darah sebenarnya. Hmm. Okey, okay. baik. Kalau kita lihat pula kita nak balik kepada mungkin satu minuman di bulan puasa ni. macam-macam okay. minuman itu, ay, ada. <laughs> kena kan? Dan ada rakan-rakan kita yang aa, memilih juga minuman-minuman yang tertentu supaya menyihatkan badan dalam puasa. Memang lapar kan? Ha, yeah. Memanglah dahaga nak yeah. minum semua hentam tak boleh juga <laughs> so, kan? <laughs> Okey, hmm. antara minuman yang biasa dijual bazar-bazar Ramadan di kedai-kedai kan yang hmm. kita rasa memilih di waktu uh, berpuasa ni adalah cincau. Apakah kebaikan cincau ni doktor? Okey, antara antara minuman yang agak orang kata terkenal masa puasa saya. adalah cincau. Uh -oh. Kan? Sebab uh, daripada hasil kajian saya dan dapatan kajian saya melihat dalam jurnal-jurnal saintifik antarabangsa, dalam negara dan antarabangsa. Uh -huh. Sebenarnya cincau ni banyak ni sebenarnya. Dan ha. kadang, -kadang ha. kita tak tahu banyak asiatnya dan cincau ni sebenarnya daripada daripada daun uh, pokok uh, apa mesona palu, palustris ini jenis pokok dah. Uh -huh. dan dia banyak kebaikan sebagai orang kata merawat demam, sakit perut, ciri berit dan batuk dan sebagainya dan saya tertarik dengan ada satu kajian yang diterbitkan dalam uh, Journal of Life Science pada hmm. tahun 2016 kajian ni sangat menarik tentang cincau dan hasil kajian menunjukkan bahawa cincau boleh uh, memberikan kesan pelindung untuk hati dipanggil hepatoprotektif mana untuk mengelakkan daripada hati jadi rosak Siap. contohnya akibat virus hepatitis dan sebagainya so jadi kepada sesiapa yang ingin kata kesihatan hati yang baik memang digalakkan makan cincau atau minum air cincau hmm. sebab daripada kajian tu menunjukkan bahawa enzim-enzim yang uh, orang kata petunjuk yang menuju kepada kerosakan hati bila kita minum cincau dia akan turun turun maknanya elok untuk kesihatan hati hati sebenarnya Cincang Ayuh, yeah. okay. <laughs> ha, stay dia pokok sebenarnya saya Ingat yeah. pelik. Saya kalau dulu, dulu saya tak tahu kan Doktor nampak pendengar Saya akan basuh sampai hilang sikit wanita okay. Ni Saya so, ingatkan puana <laughs> Takut lah kan Rupanya dah pokok, pokok. Ha. Okay, Itu tentang air cincang hmm. Kita lagi yeah. kita nak tahu Dengan apa pula kandungan khasiatnya Air tebu Sebab kita lihat di Bazar Ramadan Banyak dijual air tebu Kejap lagi Doktor akan ceritakan uh -huh. Siti yeah. Kita nak rehat seketika kan Betul. Kita akan kembali selepas ni Untuk anda tersetia Bersama-sama dengan kami Hanya di Kim FM minyak tanah, ubat-ubatan, cecair membasuh rumah, alat solekan dan ubat racun tikus merupakan racun-racun yang sering termakan oleh kanak-kanak. Semua racun ini boleh mengakibatkan maut. Apabila anak pandai berjalan, mereka akan cuba makan apa saja yang dicupainya termasuk racun. Oleh itu, ibu bapa mesti memastikan rumah mereka selamat untuk anak dengan mengikuti nasihat berikut. Semua jenis ubat harus disimpan di dalam almari berkunci atau tempat yang tinggi dan selamat. Jangan letakkan minyak tanah atau cecair yang berbahaya lain di dalam bekas botol minuman. Jangan letak ubat di hadapan anak kerana anak kerap meniru perbuatan ibu, bapa dan ahli keluarga lain. Ubat harus disimpan di dalam bekas yang tidak dapat dipuka anak. Pesanan ini dibawakan kepada anda oleh Ikim FM, pilihan utama anda. Kita kembali Isan ini para pendengar. Okey. Air tebu pun ramai orang beli. Temu saya takutkan <coughs> ni orang tanam ada ubat kan. Okay. Ha nak cari tebu segar yang original tak ada ubat tu susah sikit. Susah air sikit, tebu minuman kegemaran semua semasa berbuka. Apa hasil air tebu sebenarnya doktor? Okey, terdapat kajian yang diterbitkan dalam Journal of Food and Agriculture di US kajian ke atas tebu, air tebu. Ha -ha dan hasil kajian menunjukkan bahawa air tebu akan memudahkan aliran air kencing dengan cepat oh. yang akan terus membantu kesihatan buah pinggang sebenarnya yeah. dan untuk berfungsi dengan baik jadi uh, dan bagi orang yang ada masalah contohnya masalah jaundice masalah Demam kuning, kuning. Tengok, air tebu adalah antara sumber uh, alami yang bagus untuk oh. diminum okay. dan uh, itu jadi lebih baik kalau air tebu air tebu ni dapat campur sikit dengan jus limau jadi ya, lebih kasturi, bagus. Kecil. kasturi kecil perahkan dia perahkan dia dan kita minum dan itu bagus hmm. sebenarnya bila untuk kesihatan hati mana selain daripada uh, selain daripada cincau tadi gitu. Hmm, hmm. hmm okey dan, uh, dan okey teruskan. Okay. kalau tengok, tengok air dalam air terbu juga dia ada warna kalau tengok air terbu ni hmm. warna warna hijau tu kan. Uh -huh. Warna hijau tu sebenarnya bukan saja klorofil tapi dia banyak asid antioksiden. Hmm. Banyak asid antioksiden dan uh -huh. sekarang ni ada produk uh, dia gunakan daripada batang tebu uh -huh. dipanggil poliosanol hmm. untuk turunkan kolesterol. Tapi kalau kita sendiri nak proses batang tebu jadi ubat tu susahlah. Mm -hmm. Tapi di farmasi-farmasi memang ada jual. Dia tulis polyosiandol. Maknanya untuk turunkan uh, turunkan kolesterol mm -hmm. yang sebenarnya berasal daripada batang tebu sebenarnya. Mm. Okey. Okey okay. dan doktor, kalau kita lihat boleh katakan tebu tu manis. Mm. Ada juga yang kita campurkan dengan gula biasa ke. Kita kena mm. minum secara terus macam tu. Dan juga tebu ada dua jenis, ada yang tebu hitam dan tebu kuning. Okey ada karinya berbeza tu. Okey. Tebu sebenarnya, kalau kira kan dia dia manis tapi kalau kira kan gula tu lebih manis berbanding tebu. Okey. Okay. Dan hmm. kalau nak tengok um uh, kajian uh, setakat ni hmm. tidak tidak banyak kajian yang dilakukan ke atas tebu hitam tu berbanding dengan tebu biasa. Saya Sai. cuba cuba tengok juga mana tak banyak lagi research. Jadi kita tak boleh nak apa orang kata buat conclusion hmm. segi tebu manis yang bagus. Saya. Hmm. Asal Baik. tebu minum jelas okay. tengok. Ha, okey. Dan tebu juga macam dalam uh, kajian doktor Boleh membantu dalam pembangunan tulang Dan membuatkan tulang anda kuat hmm. Betul Sebab dalam tebu dia ada uh, bahan seperti Kalsium dan fosforus yeah. yeah. Dalam air tebu Dan yeah. bukan itu saja uh -huh. Dalam air tebu yang menariknya Ada satu bahan yang dikenali sebagai Glycolic Glycolic ni adalah satu bahan Yang boleh digunakan untuk merawat jerawat mm. uh, Mengurangkan masalah parut Dan juga mencegah penuaan mana menjaga kesihatan kulit. Mungkin kita boleh ambil air tebu sikit dan sapu pada muka. Oh, mak oh, mak boleh buat mask. Boleh mask. Betul. Mm, belilah Perah dia. dia. Yeah. Ambil air dia letak kat muka. Untuk <laughs> uh, kat muka sikit ah, kan. Kat juga Hari ni nanti semua urung nanti datang. <laughs> Okay. Okay. Sebab dia manis sikit kan dia. Okay. okay. Gula tebu ataupun gula pasir memang uh. sangat ditakuti oleh pesakit diabetes. Ha. Uh. Kita bagaimana pula tentang air Cuma tebu ni. Orang kecil manis ni okay. nak juga dapat hasil. <laughs> tak Tapi kan. minum kan lagi tinggi diabetesnya. Betul. Saya. So, Okey, sebenarnya kandungan gula dalam air tebu dia tak banyak sangat dalam 15%. Yeah. Dan paling banyak sudah tentunya airlah. Yeah. Kan? Tapi bila kita tengok uh, dari segi kandungan GI atau indeks glukos yang biasa orang kena kencing manis kena tahulah kan. Mm -hmm. Mana jika kalau kat satu benda GI dia tinggi, mana better kita hati-hatilah jangan ambil banyak. Yeah. Dan kajian menunjukkan bahawa GI atau indeks glukos dalam air tebu hanya 43. Berbanding dengan gula pasir yang biasa kita minum dalam 64. Mm -hmm. Maksudnya uh, lebih rendah berbanding dengan gula. Tapi kita kena hati-hatilah. Mana sebab bukan kerana GI dia rendah dan kita boleh minum sebanyak-banyaknya, ha -ha. terutama untuk orang yang menghadapi diabetes. Jadi kena kawal. Mana kena berunding dengan doktor dulu berapa berapa kuantiti sebenarnya yang sesuai untuk orang menghadapi diabetes sebenarnya. Mhm. Hmm. Okey. Okey, okay. kalau kita nak tahu kebaikan lain air tebu ni doktor, mungkin doktor boleh kongsikan. Okey. Ada kajian yang uh, diterbitkan pada tahun 2010 dalam Journal of Herbal Medicine and Toxicology yang buat kajian tentang air tebu kata, dan daripada kedapatan kajian itu dia menjumpai dalam air tebu sebenarnya banyak zat besi ya. dan banyak folate mana hmm. bagus untuk wanita dan hmm. bagus juga untuk lelaki terutama orang yang ada masalah uh, apa ni hemoglobin yang rendah jadi hmm. dengan minum air tebu ha. secara tak langsung dia akan meningkatkan hemoglobin dan folate juga berfungsi untuk orang kata uh, menghalang bayi daripada uh, hmm. menghadapi kecacatan. Hmm. Jadi air tebu pun adalah sumber alami Yang yang sumber kaya alam dengan uh, Banyak hasiat-hasiat ni sebenarnya Ya hmm. tak tahu mujur di segmen okay. ni ha. Okey <laughs> But... banyak orang suka minum air tebu Dengan ais Adakah okay. dengan ais boleh mengurangkan hasiat? Dengan ais khasiatnya sama uh -uh. cuma perkara nya ialah bila ais kita minum enzim dalam perut kita dia ambil masa yang lama untuk naikkan proses. suhu tu mm -hmm. biasa suhu perut kita dalam 37 mm -hmm. suhu ais dalam 4 jadi kalau kita minum dengan ais Isi jadi juga. dia nak naikkan suhu tu lama jadi proses tu lambat mm. prosesnya lambat mm. jadi sebaiknya ialah kena minum suam dan terutama masa puasa ni sebenarnya kena kurang kurangkan ais kena kurang kurangkan minum boleh tapi jangan jangan terlalu banyaklah sebab dia akan mengganggu penyerapan bahan berasiat. Nah, doktor kata minum suam? Uh, mana minum, biasa tak lah. diletak ais lah, uh, macam, tu. Biasa biasa tu lah uh, macam tu Minum biasa Minum biasa lah macam tu Dan um. jangan letak gula, ya. cakap tak nak gula Saya nak yang uh, asli, boleh tu. Asli, asli perah, betul Kan, uh -huh. kena letak air gula dulu okay. kan <laughs> <laughs> Okey, okay, doktor, banyak uh, Doktor dah kongsi banyak tentang sumber pemakanan sihat Untuk siri rahsia alam sebelum ni Dan adakah kita perlu campur semua dan blend atau bagaimana doktor? Mm -hmm. Okey, kalau tengok uh, alam kita memang banyak apa Sumber-sumber yang Allah beri yang banyak hasiat pada kita sebenarnya mm -hmm dan kita jangan orang kata terus ambil dan blend dan minum terus macam tu dan cara yang terbaik ialah kita ambil satu-satu. Ambil satu-satu. Maksudnya contohnya kalau hari ni nak cuba air tebu kita minum air tebu, besok hmm. nak cuba teh hijau kita cuba I mean dalam seminggu kita tukar teh hijau gitulah. Hmm. Dan kalau uh, contohnya kita campur sekali apa yang berlaku ialah Contohnya ada 10 sumber berhasiat mm -hmm. Bila dicampurkan dia, di, di, punya ti, uh, hasiatnya, tidak semestinya kita akan dapat 10 hasiat Kadang-kadang ha -ha. tak ada langsung Betul kosong Kosong Contoh gini mm okay. Jadi hmm. campur apple ha, betul, kan? Betul. Campur nenas, campur jambu, campur tak apa-apa Maknanya benda tu super fruit buat bagus semua Bila campur, terlebih campur kosong hasiat Hasiatnya jadi, jadi kosong Ayah. Jadi mana kita perlukan R&D sebenarnya Kena buat research mm -hmm. Macam mana nak jadikan hasiat tu keluar Sorry. dan daripada dapatan kajian saya sebelum-sebelum ni dapat fenomena yang sama, keputusan hmm. yang sama. Ambil satu-satulah. Ambil satu-satu jauh lebih bagus sebenarnya. Hmm, okey. Okey, tiba okay. masa untuk kita raikan soalan pendengar kita. Baik, jom kita raikan rakan-rakan kita yang ada banyak eh Bertanyakan di WhatsApp Konti KMFM. Ah kita ada Salmah dari Melaka tanya, aa, minum kurma dikisar dengan susu adakah berkhasiat doktor? Okey, minum kurma dikisar dengan susu ha. ada juga khasiatnya tapi Uh, dia mungkin mengurangkan sedikitlah tapi uh -huh. sebab dalam kurma tu sendiri dah banyak fiber. Hmm. Uh -huh. Dah banyak fiber. Jadi fiber ni dia akan membantu metabolisme dan mendapat hasiat yang lebih bila masuk dalam perut nanti. Hmm. Okey. So uh -huh. uh, kepada yang bertanya minum makan kurma dulu uh -huh. lepas tu bawa susu. Ah uh -huh. okey Seterusnya so, Kurma kena basuh dulu ke sebelum dimakan? Ha, sebab kadang-kadang macam kurma macam ada babuk sikit kadang -kadang, hmm. kan ha, ha, kadang-kadang. Okay. Ha. Kan? Kurma, eh, uh, cuka kurma campur madu okey ke doktor diminum? Ha. Cuka, cuka, kurma cuka, campur, cuka, kurma campur madu. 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 Okay. Hmm. Uh, cuka kurma mana dalam kebanyakan hasiat yang terkan, terkandung dalam cuka kurma adalah hasiat yang larut air. Dan madu kebanyakan ialah khasiat yang larut air. Jadi, tidak ada masalah. Cuka hmm. kurma campur dengan madu. Okay. Tidak ada masalah. Boleh. Tidak ada masalah. Okey. Hmm. Uh, Ros pula bertanya ni, kalau gantikan nasi kepada oat semasa bersahur, ada hmm. tenaga ke, tak? Okey. Kita memang, uh, sebaiknya ialah kita kena ambil sedikit nasi lah. Hmm. Uh, maknanya, sebagai sumber karbohidrat kita. Kan? tapi pada masanya sama kita jangan tinggalkan oat ataupun kurma sebab hmm. ia adalah sumber fiber dan dalam kurma juga ada sumber karbohidrat untuk tenaga kita. Jadi hmm. kita perlukan sumber karbohidrat dan pada masanya sama kita perlukan juga sumber fiber macam tu. Oh. Okey, okay. hmm. ni soalan bagus ni. Hmm. Um, kenapa bila minum air rendaman kurma boleh ada kencim manis? Ingat biar badan jadi cergas, memang cergas tapi ada kencim manis pula. Okey, hmm. mungkin Okey sebab kalau kita tengok kandungan bahan karbohidrat uh, yang tinggi dalam kurma adalah glukos mm -hmm. kan maknanya kalau kita banyak makan kurma kurma saja uh -huh. tidak mencukupi mm -hmm. maknanya kita kena ambil kurma dan pada masa yang sama kita kena minum bali mm -hmm. supaya gula tadi tidak terus uh, diserap dengan banyak dalam darah itu adalah kombinasi yang sesuai berbanding dengan hanya air kurma saja macam tu hmm. okey okay. hmm. dengan bali dia, hmm. dia tondangkan sedikit orang ya, kan okay. dia tondang akan kawal macam okay. tu baik seterusnya ada rakan kita tanya jika kurma dibasuh dan direndam sebelum makan ada khasiatnya Adakah khasiatnya akan hilang, doktor? Kalau dibasuh dan direndam sebelum makan, uh, tak ada masalah sebenarnya. Kecuali hmm. kita rendam lama sangatlah. Uh -huh. Biasa rendam, uh, basuh saja dalam rendam sejam, setengah jam, saya rasa tak ada masalah hmm. dari segi khasiat dia. Kan? Hmm. Kurma tak rasa tak kutuk sangat dah. tak? Maksudnya dapat dia berdebu <laughs> je. Lalu dengan <laughs> okay. air buah pahit <laughs> je tu makan. Okay, dah, dah tu. Nanti hilang khasiat pula. Saya oh. ada yang oh. nak tanya tentang madu ni, Siti. Selepas makan makanan berat, berapa lama masa yang perlu ditunggu sebelum minum madu? Haa. Oh. Ah. Okey, kalau lepas makan makanan berat sebenarnya okey. Mm -hmm. Madu sebenarnya paling bagus di mana eh, dimakan sewaktu uh, perut kita lapar atau ah. perut kosong mm -hmm. macam tu. Dan jika kalau kita dah ambil makan makanan berat, maknanya kita perlukan dalam masa lebih kurang 4 jam. Okey. 4 jam baru kita ambil madu mm -hmm. macam tu. Mm -hmm. Tapi cara terbaik still Ambil sewaktu perut kosong mm -hmm. Sebab hmm. kalau ambil masa perut kosong Tunggu sejam je yeah, Buat boleh makan ha. Kalau makan nasi Tunggu 4 jam Buat ambil madu <laughs> Okey Rokia Abu okay, Talib ya. Boleh tak blend kurma Dengan sayuran lain Okey kurma Blend dengan sayuran lain Tak ada masalah Sebab ha. kurma hasilnya Hasil larut air hmm. Dan kebanyakan sayur-sayuran juga Hasilnya larut air So tidak ada masalah Dan kurma juga boleh Di blend dengan madu eh, hmm. Dengan, dengan buah-buahan macam tu tak ada masalah. Okey. Hmm. Okay, dari Ali Mat Sharif bertanya makan kurma dan minum air barley dalam bulan puasa untuk sakit jantung katanya. Okey. Uh, kalau buah tin dan juga kismis uh, macam mana pula doktor? Okay. Buah tin juga sumber yang bagus sebab dia tinggi kandungan apa uh, ni fiber hmm. yang larut air. Seperti juga barley. Hmm. Kan antara buah tin dengan barley segi kandungannya buah tin lebih tinggi berbanding dengan barley. So hmm. kalau kita dapat amalkan buah tin Kan, yang tinggi kandungan larut air dan uh -huh. juga kismis yang banyak kandungan antioksiden memang cantik kombinasi yang menarik sebenarnya untuk kesihatan kita. Jadi kismis? Kismis makan dengan buah tin. Oh. Ha, sebab kismis, kismis dia banyak khasiat uh, antioksiden sebenarnya. Kismis yang mana? Kuning ke hitam ke? Yang uh, hitam. Hitam. Ha, yang kuning biasa telah dirawat dengan sulfur ah. ha, jadi jadi warna kuning lah. Okay. Ha, tapi yang hitam tu lebih tinggi kandungan antioksidan. Makan yang buah tin makan dengan buah tin hasilnya banyak. Lagi okay. tinggi hasilnya. Kita borong buah tin <laughs> Kalau ibu hamil uh, ni trimester pertama, boleh ke minum teh hijau? Lagi satu ibu hamil ada diabetes dalam bacaan 6.9 ke bawah, boleh makan ke rumah juga ke doktor? Okey. Uh, teh hijau tidak ada masalah kecuali siapa-siapa uh -huh. yang ada masalah gout teh tu, nya black tea tu tanya. Teh hijau boleh lagi tapi black tea ni kena hati-hati siapa-siapa yang ada masalah gout. Tapi untuk yang hamil biasa tidak ada masalah untuk kita ambil teh hijau. Tapi uh, dan kalau gula dalam uh, kadar lebih kurang uh, 6.9 saya kena hati lebih hati-hati uh, deskri pengambilan kurma sebenarnya. Dan kalau nak makan kurma juga kita kena ambil dengan sumber yang tinggi fiber. Ya. Contohnya uh, buah tin mm -hmm. ataupun uh, bali. Hmm. untuk kita kurangkan penyerapan uh, gula masuk dalam darah sebenarnya. Hmm. Okey. Okay. Tentang cincau tadi tu. Okey. Ada beza ke uh, cincau asli dan tiruan? Macam mana hmm. doktor nak bezakan? Di mana boleh dapatkan daun cincau? Ada yang asli ke? Ada yang tiruan ke cincau ni doktor? Setakat ni saya tak pernah jumpa lagi cincau cincau tiruan. Sebab ni. dia pada daun kan? Ada pada daun. Lain kalau guna perwarna ha, betul. Ha, Okey. Okay. Ha, okay. Okey. Ada yang bertanya air soya pula macam mana doktor? Ada kajian mengatakan kacang soya tak elok untuk lelaki dengan kuantiti yang banyak. Macam mana Dr? Okey uh, Setakat ni uh, Daripada kajian saya Dan daripada penelitian saya Ke atas literature Jurnal-jurnal yang diterbitkan Dalam luar negara, dalam dan luar negara mm. Dan sini air soya tidak ada masalah Sebenarnya untuk kita amalkan Untuk kita minum mm -hmm. Sebab dalam air soya Dia ada bahan yang Sebagai isoflavone mm -hmm. Isoflavone ni bagus Untuk kesihatan kita mm. Mana tak ada masalah Untuk kita Sama ada lelaki Atau perempuan tak ada masalah. Sebab bila dalam ada orang kata uh, air soya ni dia punya struktur kimia dia hampir menyamai dengan hormon wanita ah. yeah. cuma perkaranya ialah bila kita makan khasiat isoflavon ni dia akan bertukar dan tak sama lagi dah. Macam mm. tu. Dia mm. jadi benda yang lebih halus yang dikenali sebagai mm. asid fenolik. Mm. So tak ada masalah. Untuk lelaki atau wanita amalkan air soya so, mm. Okey, kita ada Nur dari Besut Nisti bertanya bertanyakan. Mm. Um, katanya uh, saya nak tanya tadi doktor kata makan kurma dengan minum air barley, dia nak tanya saya nak tanya kalau air barley dimasak sendiri boleh tak dan kalau dicampur sedikit dengan gula merah atau gula biasa. Okey. Air Bali nak campur dengan gula, hmm. kan? Hmm. Ha, tak ada masalah lah. Cuma antara gula merah dengan gula biasa, gula merah lagi, lagi bagus lah sebenarnya. Hmm. Hmm. Sebab kandungan antioksidannya lebih tinggi dalam gula merah berbanding dengan gula biasa. Saya. Dari segi khasiat Bali dan khasiat gula memang tidak ada masalah sebab kedua-duanya adalah dalam kumpulan yang sama, iaitu hmm. larut air sebenarnya. Hmm. Hmm. Okay. Hmm. Ada yang tanya, orang kata air tebu tajam untuk orang mengandung, betul ke? Okey, memang kalau kita tengok dalam uh, internet contohnya banyak menyatakan air tebu ilu untuk uh -huh. orang mengandung dan sebagainya uh -huh. tapi berdasarkan kepada kajian-kajian literature saya, saya tidak pernah jumpa satu artikel pun yang mengatakan air tebu adalah tajam, uh -huh. dan kebanyakan mengatakan air tebu adalah bagus untuk kesihatan kita sebenarnya, uh -huh. cuma kita kena hati-hati dari segi air tebu ni, sebab kadang-kadang sumber tebu tu disimpan di mana, kadang-kadang disimpan tempat yang tidak bersih yang mungkin akan uh, tidak elok untuk kita lah. Jadi kita kena lebih hati-hati uh, dari segi itu. Sumber yang uh, kata bersih dan bagus untuk kita amalkan. Hmm. Okey. Okey, ada yang tanya tentang uh, campuran buah botani ni. Okey. Okey, um, ada yang kata minuman jus botani tiada campuran gula pasir. Adakah glukos dari buah-buahan atau buah herba tersebut turut memberi kesan kepada pesakit kencing manis? Jika kandungan gula atau glukos dia tinggi, Uh, dia mungkin akan memberikan kesan terhadap sakit kencing manis uh -huh. tapi kita kena ubah diet pemakanan kita mana hmm. kena kena ambil makanan yang tinggi fiber yang larut air yeah. kan supaya kadar gula tadi tidak diserap sepenuhnya dalam darah hmm. bukan saja gula tidak diserap sepenuhnya dalam darah kolesterol juga tidak diserap sepenuhnya dalam darah yeah. jadi memang kita kena amalkan fiber terutama yang larut air untuk kita sihat untuk terhindar daripada uh, diabetes atau terhindar daripada uh, apa ni kolesterol tinggi sebenarnya. Hmm. Okey, hmm. kita nak ke Sungai Petani bersama dengan Hijrah Yakub bertanya, bolehkah kita buka puasa minum minyak zaitun, apa tu sauda dan kurma, madu, lepas tu kita minum air jus dan lepas tu pergi solat. bolehkah kita makan semua benda-benda yang bagus untuk perut di bulan puasa contohnya yakult? Benda minuman hmm. yang berkultur. Minuman yang berkultur. Okey. Hmm. Minuman yang berkultur Bagus untuk kita amalkan Tapi antara dua jenis Minuman yang berkultur Ataupun sumber lain yogurt. Madu Madu contohnya hmm. So ada tiga jenis uh, Minuman berkultur Yogurt Ataupun madu Yang paling baik adalah madu Dan uh, dalam madu kululuk contohnya Dia tinggi uh, Ada apa, kultur yang bagus untuk kita Dia panggil lactobacillus hmm. Yang ada secara semula jadi Dalam madu kululuk Oh Jadi itu kebaikan uh, orang kata sumber semula jadi mm -hmm. yang bagus untuk sistem penghadaman kita sebenarnya tadi yang uh -huh. nak buka kuasa mak makan minyak zaitun oh, atau okay. saudah mm -hmm. saya rasa kena ma makan jangan uh, makan yang, yang berat dulu sebab kebanyakan bahan yang larut minyak kan dia punya strukturnya agak besar jadi kita mulakan dengan makan contohnya kurma buah-buahan sebab strukturnya agak, agak kecil dan mm. lebih cepat serap yeah. dan kalau nak makan makanan yang larut minyak uh, apa tu minyak zaitun dan sebagainya makan selepas eh uh, tempoh masa makan ya. makanan yang larut air mungkin dalam 4 jam macam tu. Okey. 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 Ini biasa dengar menu ni apa soya cincau. bolehkah cincau dicampur dengan soya? Ada apa hasiat adakah ni? hasiatnya berkurangan? Hmm. Mm Okey. Soya cincau tidak ada masalah sebab mm. dalam soya isoflavone adalah satu bahan yang larut air. Mm -mm. Dan dalam cincau juga kebanyakan hasiat ni adalah hasiat larut air. Mm. Ha jadi tidak ada masalah untuk dicampurkan sekali. Okey. Okay. Molekulnya mm. tidak tidak berlawanan. Tidak berlawanan mm -mm. macam tu. Okey. Mm. Nak sahur dengan susu kambing, dengan kurma aja boleh ke? Kalau perut tahan okey. Bererti jawapan macam mana? Kan? Boleh je tapi bagi saya sebaiknya ialah uh, kita tambah sikit karbohidrat, uh -huh. akan fiber kan. Kurma, ambil oat ke, ambil uh -huh. makan buah tin uh -huh. kan. Dan ambil nasi sikit. Dia cukup untuk kita seharian. Yeah. Untuk tenaga lah sebenarnya. Nanti lama kongcong perut tu. Pukul 9.30 lebih. Grok, grok, grok. Terayu tu. Okey. Yang terakhir. Sebelum kita berikan Ada pesanan. Ada pertanyaan juga ni. Uh, adakah terdapat jumlah maksimum pengambilan kurma dalam sehari, Doktor? Okey. Sebaiknya ialah. Uh, sebagaimana yang kita tengok. Yang saya sarankan tadi. Ialah dalam 100 10. gram atau 10. 10 biji lah. Mm -hmm. 10 biji. Itu pun kalau seorang tu sihat kalau seorang tu menghadapi diabetes mungkin boleh kurangkan ataupun ambil uh, minuman yang tinggi fiber yang larut air mm -hmm. macam buah tin macam uh, bali dan sebagainya mm -hmm. okey okey okay. okay. dah okay. hampir ke penghujungnya okey okay. apakah nasihat untuk pendengar IKIM mm FM -hmm. okey uh, saya berharap dan berdoa agar Ramadan kali ini menjadikan kita lebih sihat berbanding dengan tahun-tahun sebelum ni mm -hmm. insyaallah yeah. dan jaga pemakanan kita banyak ambil dan amalkan pemakanan sihat seperti makanan yang tinggi fiber mm -hmm. contohnya oat Campur madu, contohnya kan, uh -huh. semasa sahur ataupun makan buah tin, minum. Uh, air bali hmm. dan makan buah-buahan dan sayur-sayuran. Masa inilah masa yang paling cantik sebenarnya untuk kita dapat mendapat kesihatan yang banyak sebenarnya. Hmm. Dan jika anda mempunyai masalah kesihatan disarankan anda mendapat nasihat doktor perubatan terlebih dahulu saya. sebelum mengamalkan sesuatu jenis makanan atau herba lah. Hmm. Dan kepada siapa yang ingin uh, mengikuti siri-siri rahsia alam sebelum ni, bolehlah melayari fb ikim uh, FM dan juga uh, saya fb saya itu surirui suri Rui, S -U -R, -I, r o o w i Okey. Okay. Kita okay. Banyak di sini. Yang kita bertanya dengan okay, Dr. Suri hari ini. Betul tak lu soalan okay, nice. kita tanyakan dengan Dr. Suri. Alhamdulillah semoga kita dapat lagi tambah ilmu kita. Berkaitan Inshallah. dengan puasa ni. Dah tak lama lagi boleh buat persediaan dan nah, setiap kan. Yeah. So, setiap pemakanan dan juga minuman-minuman yang bakal kita nikmati. InsyaAllah. Bagi Inshallah. borong oat banyak-banyak eh. Depan okay. ni. Kurma, ha. kurma, jangan lupa. Kurma oh, jangan betul, lupa. Betul. Dan buah tin sekali. Oh, ah, cincau, cincau. Oh, okay. ha. <laughs> Ingat semua tu kan. Dan air tebu. Terima kasih Dr. Suri dan ulangannya dengarkan pagi esok jam 2:15 pagi kita kembali untuk rahsia alam setiap minggu kedua dan keempat setiap bulan terima kasih doktor sama-sama assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi alhamdulillah siti dan juga para peninggal itu dia selesai sudah rancangan rahsia alam untuk anda jangan ke mana-mana teruskan kesetiaan anda mendengarkan ikim fm Ayu berseri-seri nampak ada apa-apa ke? <laughs> Aku dah jatuh cinta. Kau nak kahwin dah ke? Eh taklah. Aku jatuh cinta dengan Umus Manteluk Magic Foundation. Berdasar semua dalam satu, mengandungi SPF 50 dan paling penting...